Aku nak review sikit motor ni sebelum dijual. Buyer sanggup beli dengan harga 10k guys. Dia kata motor ni ada satu je dalam dunia. Lagi satu, mak aku dah bising. Rumah dia semak dengan motor ni. Aku nak cerita sikit pasal first motor yang aku beli ini. Motor ni aku beli first gaji, aku kerja lepas SPM. Time itu aku memang minat RZ sangat. Tapi sebab harga dia mahal, so aku beli je motor paling murah time tu. Aku modified dia macam RZ. Nama motor ni Suzuki Base Blanc. Nama pun style guys. Apatah lagi rupa dia. Handsome tu. Meh aku review barang apa yang aku pakai. Untuk kepala depan aku pakai Suzuki Belang. Handle aku pakai handle motor Spintest. Fork aku pakai Ford SC. Rim depan aku pakai rim 125. Next, Magat Custom. Forest Racing Boy pemijak atas dan bawah. Exober aku pakai Exober RZ. Lampu belakang motor TZM. Baru nampak mata belalang guys. Besi bar belakang aku pakai motor Denmark punya. Exhaust aku pakai exhaust pipe tembak bulan. Next aku tambah level brake one set sekali dengan pump atas dan bawah 2 port. Disc aku pakai jenama Racing Boy kot. Okey dah habis. Boleh jual.